Salvador. Di mana? Di mana tua? Terima kasih banyak-banyak kepada Tien yang sering mengundang saya. Paling berpuluh tahun sampai lah sekarang ini. Banyak-banyak terima kasih Tien. Terima kasih Klasik Rosli dan terima kasih kepada anda pagi-pagi datang ni. Kalau kiranya suara saya tak sedap dengan amaran, maklum saja lah. Saya kan nak tak muka saya ngantuk lagi, saya nak kasih bangun. Satu ni nak menari boleh menari. Ah, jangan dia aja. Nanti tuan gawai dia kasih nanti. Terima kasih banyak-banyak. Saya takkan lupa budi anda, iaitu RTM, orang-orang TM yang sering mengingati saya sehingga sekarang ini. Terima kasih banyak. Kalau cinti kataku saya. Ah? Okay. Ya, siapa nak joget ke nak apa pun boleh lah. Ya, untukmu Mas Mona. Ku mencari